السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Uh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Farid bin Sifar, Fatimah Syamsuddin Top fan kita belakang eh? Nuliza Idrus Umar Aisyah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, Sa'idah Saleh Yad Abdullah uh, Fatimah Syamsuddin uh, Numala Mahmud Jamil Firdaus uh, Semua yang hadir pada malam ni Suzy Daniel Fatimah uh, Baik, kita akan melihat pada ayat 62 hingga 64 pada ini insya-Allah. Eh? Uh, isnas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zabidin. Zabidin. Uh, Zina Abras. Muhammad Hasfani Ahmad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nur Mahmud. Waalaikumsalam eh. Syahrul Syari, Hanum Salan, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Wa Wa Mu'az kakak yang disayangi Fauzia Ismail uh, Lazmul Syahra Terima kasih atas Mesej yang dihantar Nurla Liza Mukhtar uh, Nurilis Juliana Terima kasih kepada Zazan Travel kerana menaja kuliah kita Setiasa pada malam ni eh. Zuraida Abdul Aziz, Masrani Leng uh, Kalau tuan-tuan minat untuk pergi travel Mudah-mudahan tak lama lagi Allah angkat bagi kita musibah ni Bolehlah travel sama dengan Zazan Travel eh. Dalam dan luar negara uh, Kita nak pergi ke Kundasang ni nak ikut tak? top pen kita dah yang Ahmad, Fadirul Anwar Haji Hafizah, Asma Abu Bakar Zami'ah Zami'ah Ramli Tengku Murni, Yang Mulia Tengku Murni Juliana Filza Hamid, Jamaliah Abdul Rahman Semua yang hadir, Awatif Dina Waalaikumsalam uh, Wan Umayna Jannah Umayra uh, Kitchen M Kitchen MY MY Nur Asia Tok Feng kita Nazira Hamdan eh? Baik lihat ayat 62 pada muka surat ke 46 Tafsir Ibn Qasir jilid ke 7 A'udzubillah minasyaitanir rajim Amma yujibu muttara idha da'ahu wa yakshifu awa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun أَمَّنْ أم يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَمَّنْ أم يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ رِيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ أَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ min السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَيْلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ صدق الله العظيم صفية بن Khair رضي uh, HSN Aida uh, Manaf dan semua yang hadir malam ni lihat terjemahannya pada buku 46 atau siapakah yang memperkenankan doa orang dalam kesulitan bila dia berdoa kepadanya dan menghilangkan kesahan dan menjadikan kamu manusia sebagai khalifah di bumi. Apakah di samping Allah ada ilah yang lain? Amat sedikitlah kamu mengingatinya. 63. Atau siapakah yang memimpinmu dalam kegelapan, daratan dan lautan? Dan siapa pula yang mendatangkan angin sebagai khabar gembira sebelum kedatangan rahmatnya? Apakah di samping Allah ada ilah yang lain? Maha tinggi Allah terhadap apa yang mereka persekutukan dengannya atau siapakah yang menciptakan manusia dari permulaannya kemudian mengulanginya lagi dan siapa pula yang memberikan kepada rezeki di langit dan bumi apakah di samping Allah ada ilah yang lain katakanlah tunjukkanlah bukti kebenaranmu jika kamu orang-orang yang benar baik muslim-musliman Ibn Qasir sekian kita lihat tafsir Ibn Kasir muka sahabat tujuh jadi ke 7 eh? adalah Allah mengingatkan bahawasanya dialah yang diseru di saat-saat saat genting iaitu diharap ketika saat-saat saat goncang Amma yujibul mutara idha da'a Atau siapa yang memperkenankan doa Bagi orang dalam kesulitan Nabi dia berdoa kepadanya Iaitu tiada yang dituju oleh mereka dalam kesulitan Melainkan kepadanya sahaja Dan tidak ada yang dapat menghilangkan kesulitan Melainkan kesulitan Orang-orang yang sulit melainkan dia Imam Ahmad berkata Afan bercerita kepada kami Bahawa Jabir bin Saim al-Hujaymi berkata Aku datang kepada Rasulullah SAW Ketika baginda sedang bersimut di sendangnya Lalu aku bertanya, siapakah di antara kamu yang bernama Muhammad Rasulullah? Beliau pun mengisyaratkan pada dirinya baginda mengisyaratkan ini sendiri. Maka aku berkata, wahai Rasulullah, saya seorang penduduk kampung dan memiliki sifat kasar. Berilah wasiat kepadaku. Maka baginda salam sabda, la tahqiran namil ma'rufi syai'an walau antalka akhaka wa wajhuka munbasitun walau antufriq min dalwika fi ina'il mustaqih wa in imru'un syatamaka bima ya'lamu fika fala tashtumhu bima ta'lamu fi fa innahu yakun laka ajruhu wa alayhi wizru wa iyyaka isbal izar fa inna isbal al izar min min makhila la ahadan dalam hadis ini datang seorang Arab Badui. Arab Badui ini orang yang tidak berpendidikan, tuan-tuan, tak berpelajaran, sikapnya kasar, uh, kadang-kadang dia membentak, kadang-kadang ini sifat orang-orang Arab Badui kita baca dalam kisah-kisah para sahabat Ibuanullahi alaihim ajma'in sahabat-sahabat Nabi ni merupakan orang yang berakhlak mulia, bertamadun jadi mereka takut nak tanya kepada Rasulullah soalan yang boleh mengecilkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. itu adalah sifat para sahabat Rasulullah alaihi majma'in. Mereka manggil Nabi dengan panggilan yang baik, menggelar Nabi dengan panggilan yang baik, mereka panggil Rasulullah dengan nama ya Rasulullah walaupun sebahagian daripada mereka itu merupakan bapa saudara kepada Rasulullah sebahagian mereka itu merupakan menantu kepada Rasulullah sebahagian daripada mereka itu merupakan perutua Rasulullah macam Abu Bakar macam Umar radhiyallahu anhuma mereka tak pernah panggil Rasulullah ni dengan panggilan nama melainkan mereka menyebut ya Rasulullah ya Nabi Allah ya Habib Allah itulah tuan-tuan ni eh? kita pada ini pun kena berjaga-jagalah dengan perkataan yang kita gunakan Aa, janganlah kita mandai-mandai mengatakan Rasulullah SAW di pelarian dan sebagainya menggunakan perkataan-perkataan yang tidak tepat tuan-tuan ini -tuan, mulai Allah sekalian kaji dulu sebelum berkata apa-apa jadi bila kita lihat dalam hadis ini datang Arab Badui ini tadi kepada Rasulullah, dia tidak kenal Rasulullah itu siapa dia baru masuk Islam lalu dia jumpa Rasulullah dan berkata kepada Rasulullah wahai Rasulullah, siapakah di kalangan kamu ini merupakan Rasulullah, siapakah Muhammad itu Rasulullah SAW para sahabat yang ada bersama-sama mereka tercegat kebingungan kerana beraninya uh, sahabat ini ataupun orang Arab Badui ini berkata tuan-tuan ni -tuan, mulik Allah sekian oh no, lain tak clear eh ha? lain tak clear ke Rizam Shah Haji Akhir Nisa Kalsum Abu Bakar lain tak clear ke ha. lain clear ok kalau ok saya teruskan kalau ok saya stop Ha, jadi balik kepada cerita Rasulullah SAW, sahabat ini datang dan nak berkenalan dengan Rasulullah, nak kenal Rasulullah lebih rapat. JB okey, baik. Cik Zulain ha, eh? Kuantan pun okey, terima kasih. Intan Zulain ni. Ha, saya berjaya pun okay, Hashim, terima kasih eh. Singapura pun clear, Alhamdulillah. Baik. Ha, jadi kaji dahulu sebelum berkata-kata, ya eh. Lazim Syahra, jangan kita berkata satu perkara yang kita tidak pasti. Kerana kata-kata ni dikira oleh Allah SWT Bagaimana Allah menyatakan, ma'afil fizu min qaulin illa raqibun atid. Tak ada satu benda pun yang kita ucapkan melainkan ada malaikat mencatat perkara yang baik atau buruk. Jadi tuan-tuan dimiliki Allah sekalian. Kalau kita perhatikan dalam hadis ini datangnya orang Arab itu kepada Nabi dengan sikapnya yang kasar. Bertanya pun tanpa mempedulikan yang mana Rasulullah. Dia bertanya dengan beraninya siapa Rasulullah itu siapakah Muhammad Rasulullah maka Nabi ada di situ sedang bersimut nah, simut ini maksudkan bukanlah simut macam kita punya yang tebal-tebal tapi simut Rasulullah ni kalau kita tengok dalam kitab kenali Rasul kita Muhammad SAW uh, simut Rasulullah ni sangat sederhana ia merupakan selendang yang Rasulullah pakai Rasulullah so, buka untuk kadang-kadang mengikat uh, di kering Nabi jadi dah dulu ehtibak ataupun kadang-kadang Nabi mengambil kalau sejuk untuk menutup tubuh baginda yang mulia itu dengannya Maka Arab Baduy datang bertanya kepada uh, sekalian yang hadir Siapakah Muhammad Rasulullah Maka Rasulullah pun mengisyaratkan akulah orangnya Dia pun datang Wahai Rasulullah Ajarlah kepada saya akhlak yang mulia Kerana kami ni orang Baduy bercakap kasar Lantas Nabi Muhammad SAW La tahkirana min ma'rufi syai'an Walao antalqa akhaka wawajuhuka munbasitun Janganlah kau memperkecilkan, memperlikirkan suatu kebaikan walaupun sekadar melihat wajah yang ceria ketika bertemu dengan saudaramu. Walau antufriq wa fika fala tashtumhu bima fihi. Walaupun kebaikan yang boleh kau lakukan pada itu, yaitulah mencurahkan air ke dalam tempat orang nak mengambil air. Zaman dahulu mereka pergi ke telaga, pergi ke perigi untuk mengambil air maka kadang-kadang kita dah datang ambil lebih awal mereka kena tunggu gilirannya itu keadaan orang yang duduk di padang pasir ataupun di tempat-tempat pedalaman masa dahulu maka pergi itu dikongsi beramai-ramai bila kamu mengambil air apa yang boleh kamu buat pada hari itu ialah memberi kepada mereka air yang kamu telah timba dengan susah payah daripada dalam telaga itu maka itu juga satu kebaikan tuan-tuan ini boleh katakan sekalian mungkin hari ini tak berlakulah keadaan uh, seperti ini nak kena bagi orang air sekali-sekala kalau air tak ada tu adat lah tapi kalau kita nak bandingkan dalam kehidupan hari ni contohnya kita parking kereta duduk dekat rumah pengsapuri sebagai contohnya flat berobot-robot balik nak parking ada kalangan yang nak parking tu merupakan ibu kepada anak-anak yang rumah mungkin dia nak kena masak untuk suami dan sebagainya kalau kita perhatikan peristiwa kalau kita perhatikan gelagat orang kat Jepun tuan-tuan mereka berlumba-lumba untuk parking jauh dari tempat daripada office daripada rumah mereka tujuannya apa? tujuannya untuk memberi kepada orang yang datang yang pulang lambat mungkin tergesa-gesa masanya terlalu pendek gap masa itu pendek maka mungkin nanti sukar untuk cari parking nak balik nak naik maka orang-orang Jepun ni walaupun tidak ada iman tapi perangainya cukup baik tuan mereka berlumba-lumba untuk parking jauh bagi yang bolehkan yang datang lambat parking dekat mungkin nak punch in tak adalah masa itu uh, maknanya masa itu akan menjual mereka kalau kat rumah-rumah flat mereka parking jauh untuk membolehkan ibu yang pulang lambat ataupun ketua keluarga yang pulang lambat mungkin bawa makanan untuk isteri, anak maka dia tempat parking itu tuan-tuan kepada orang yang datang lambat cuba kita kat Malaysia cuba kita kat tempat kita Allahu Akbar berlumba-lumba boleh jadi beraduh pula kalau orang kita dah penat-penat tunggu tiba-tiba orang lain masuk Allahu Akbar tapi yang Nabi sebut kepada Arab Badui ni tadi perkara-perkara kebaikan yang boleh kau lakukan dalam kehidupan ini Wa inni mar'um syatamaka bima ya'lamu fika fala tashtumu bima ta'lamu fihi. Kalau seseorang mengkeji kamu, menghina kamu dengan sebab satu benda yang dia tahu kelemahan itu ada dalam dirimu, janganlah engkau mencela dia pula dengan kelemahan yang ada pada dirinya walaupun kau tahu. Fa innahu yakun laka ajruhu wa alayhi wizruhu. Dengan cara itu engkau mendapat pahala dan dia mendapat dosa kering. Maknanya dosa mudah. Wa iyyaka isbalul izar. Fa inna isbalul izar min al-makhila wa inna Allah la yuhibbul makhila wa la ahadan dan, dan janganlah engkau ini menjulurkan kainmu hingga melepasi mata kaki buku lali kerana ia merupakan sebahagian daripada kesombongan dan Allah benci kepada orang yang sombong janganlah engkau mencela seseorang ini perkara-perkara yang simple tuan-tuan diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apakah kaitan dengan ayat yang kita bincangkan ni iaitu lah Allah SWT mendengar doa orang dalam keadaan tersebut dan memuka menghilangkan sesuatu kesusahan dalam hidup dan menjadikan kamu ni sebagai khalifah di muka bumi maknanya kat sini menunjukkan kepada kita tentang sifat mereka yang disayangi oleh Allah SWT sifat orang-orang yang layak menjadi kepimpinan sifat orang yang wajar dicontohi dan diperhatikan kita mungkin mengajar anak-anak kita satu akhlak yang baik tapi sikap kita tidak begitu Mungkin kita bergaduh dengan orang Dalam perjalanan bawa kereta Besok lusa nak air raya Kita mulalah menunjukkan taring kita Bawa kereta Dan tak menghormati orang-orang lain Potong dengan sewenang-wenangnya Kita bercakap pada anak-anak kita Kebaikan tapi kita ibarat ketam Maka asas-asas yang meletakkan Semua ini adalah asas kepimpinan Yang penting, akhlak yang mulia Yang perlu kita lakukan Dalam kehidupan kita tuan-tuan Dimulik -tuan Allah sekalian Okay? Terima kasih umat. Orang Jepun berebut parking kereta jauh dari pejabat Dan dari rumah Untuk membolehkan orang datang lambat Punch in tepat pada waktunya Dan bolehkan orang yang pulang lambat itu Dapat naik ke flatnya dengan segera Untuk memasak untuk keluarga Ataupun menyediakan makanan pada suami dan anak-anak Ya, inilah sifat orang Jepun Nanti ada peluang kita pergi ke Jepun nak Bersama Zatan Travel kami nak pergi jalan ke Jepun ni untuk belajar daripada orang Jepun di bawah prinsip polisi yang Nabi anjurkan al hikmatu dhalatul mukmin anna wajadaha fa huwa biha hikmah itu milik orang beriman di mana saja dia diperolehi, wajar diambil kerana itu milik mereka maka orang Jepun dengan uh, sikapnya perangainya menghormatinya benda ni perlu kita belajar yang buruk kita letak tepi ya tuan-tuan kita ambil yang baik eh? jadi saya cerita nak bawa tuan-tuan tuan-tuan peluang nanti boleh ikut Zazan Travel Uh, bersama dengan sifu kami Dato' uh, Zulkifli Malik yang merupakan lepasan daripada Universiti Jepun yang bawa usahawan-usahawan Melayu untuk belajar karakter kualiti yang ada pada orang-orang Jepun eh? Okay? jadi merujuk kepada apa yang disebut Nabi SAW Nabi berpesan kepada Arab Badui ini tadi inilah sifat Khalifah Allah inilah sifat orang yang baik-baik ini sifat yang perlu kamu mulakan dalam kehidupan kamu walaupun orang lain belum melakukannya kamu mulakan Uh, jangan kita dalam hidup ini berkata la takunu taqurun taquluni hasanna in ahsanna nas ahsanna wa in asaw asana walakin watiu anfusakum an tuhsinu idha ahsanu wa antu tuhsinu idha asau ya uh, yeah, ya fiza masih ada hari insyaallah uh, kan dalam hadis ini nabi telah bersabda jangan kamu jadi macam lalang lalang ni bila angin tiup ke timur ke timurlah kamu condong bila angin tiup ke utara ke utaralah kamu condong Uh, tapi tuan-tuan di mulia kalau sekalian jadilah orang yang memiliki iman yang tegap, yang kuat, prinsip yang jelas. Uh, kalau orang buat baik kamu tetap buat baik, orang buat jahat kamu tetap buat baik, bukan ikut orang. Ha, uh, ya, yeah. Isam Said anak saya nak ikut ke Jepun. Insya-Allah boleh nanti kita pergi. Ya? Eh? Mudah-mudahan Allah angkat daripada kita ujian musibah yang berlaku ni kita dapat meneruskan perjalanan kita seperti biasa. Baik, jadi Ah uh, bila kita perhatikan dalam peringatan Nabi di sini inilah sifat orang yang layak untuk menjadi khalifah. Dalam ayat yang lalu kita telah bincangkan kehebatan ciptaan Allah itu dengan rupa uh, bintangnya, rupa langitnya, menumbuhkan pokok-pokok uh, yang indahnya dan saya ada kupasan sikit seperti kata Dr. Atiq Nabulisi kehebatan yang Allah SWT ajikan pada pokok pada biji benih yang kecil itu ia carry sifat-sifat yang ada pada induknya buah kelapa itu hanyut dari seberang sampai ke pantai ini tumbuh di pantai kita pokok kelapa sebiji macam pokok yang ada di, di uh, seberang lautan sana jadi bagaimana dalam biji benih itu mengandungi sifat-sifat yang ada pada pokok yang asal subhanallah masyaallah tabaraka wa taala Sayyid Umar kata radhiyallahu anhu saya janji nak cerita pada tuan-tuan semalam ketika baginda dalam uh, selesai melaksanakan ibadah haji dan itulah haji yang terakhir di hidup baginda Baginda Umar Khattab radhiyallahu anhu melihat langit bintang yang indah cantik bulan purnama pada malam-malam pertengahan bulan Zulhijah. Habis buat ibadah haji, itulah pada pertengahan bulan Zulhijah, 13, 14, 15 Zulhijah. Saya nak melihat lalu diberkata orang kelilingnya yang insya-Allah cantiknya langit yang Allah jikan bulan, bintang semuanya terbit pada waktunya. Ya Allah, kalaulah pemerintahan aku telah pun menjadikan semua sistem ini dalam in order semuanya dalam keadaan yang baik maka aku tidak ralatlah kalau engkau panggil aku pulang wahai Tuhan hebat kata-kata Umar Khattab radhiyallahu anhu tuan-tuan ni eh? kalau segalanya telah sempurna dan cantik indah engkau redha dengan kepimpinan aku ni seperti mana cantiknya langit bulan bintang yang terbit pada waktunya kalaulah begitu Islam ini indah di bawah kepimpinan aku Misi aku dah sempurna. Aku rindu untuk dipanggil balik wahai Tuhan. Aku rindu untuk bertemu dengan Rasulullah, dengan Abu Bakar. Maka Umar Khattab radhiyallahu anhu bermimpi. Dalam tidurnya pada hari-hari itu, tuan-tuan dia -tuan, dia patuk oleh seekor ayam jantan. Ayam jantan yang merah. Matuknya dalam kainnya, tuan-tuan, dalam jubahnya. Dia pun terkejut. Apa maksud mimpi ni ya? maka dia berkata kepada isinya Asma binti Umais maka isteri itu berkata wahai suamiku wahai amiran mu'minin aku menjangkakan akan ada orang membunuhmu dari kalangan orang ajam orang bukan Arab orang munafik yang akan membunuhmu dengan menikahmu di perut maknanya ayam itu patut Sayyidina Umar dalam kainnya tentu hanya boleh Allah sekalian maka Sayyidina Umar pun mentakbirkan dia ya, betul aku merasakan ajal aku dah dekat bahawa aku akan di, di, dibunuh seperti itu ditikam ya maka itulah yang terjadi tuan-tuan di mulut Allah sekalian Sayyidina Umar ni orang ketua para salihin macam Abu Bakar sedih juga maka Allah mengirim kepadanya tanda-tanda tertentu bahawa beliau akan baginda akan wafat eh tuan-tuan dan -tuan, hadirin -tuan, dikasihi sekalian macam ada seorang ulama diceritakan oleh Syekh Abdul Wahab Asy'ari ulama besar dari Mesir dalam hadis Seorang ahli fiqih yang terkemuka Ahli tasawuf yang hebat Bahawa Al-Imam Al-Wahhab Asyarani Al bercerita Ada seorang salih Sebelum kami dalam Mimpinya melihat rumah yang indah Sedang disiapkan Dan akan di hand over Lalu dia bertanya kepada Seorang mandor yang dilihatnya ketua dalam Ramai-ramai yang sedang menyiapkan rumah itu Siapa punya rumah ni? Mandor jawab Ini rumah tuan lah rumah aku Dia pun terkejut Dia tidurnya tuan, -tuan. Besok mimpi lagi lusa, mimpi lagi ataupun waktu yang terdekat, mimpi lagi benda yang sama dan akhir sekali dia bertanya betul-betul pada mandor itu saudara, cuba cakap betul-betul rumah siapa ni, mandor itu berkata pada ni rumah Tuhan ini, dah dekat nak handover ni dia pun tersedar cakap di sini agaknya rumah abang dekat syurga tu nak dekat siar jadi kata mandor itu nak kena handover pada abang abang rasa umur abang dah tak panjang betul tuan-tuan tak sampai seminggu selepas dia mimpi itu dia meninggal dunia. Jadi orang-orang saleh ini kadang-kadang mendapat petunjuk. Baik kita balik pada cerita Khulafa Al-Ard kata Al-Imam asy dalam konteks ini ini kepimpinan bahawa antara nikmat kejadian kita sebagai hamba Allah beri kita jadi pemimpin walaupun kita tak jadi pemimpin besar jadi menteri dan sebagainya tapi sekurang-kurangnya kisah kita jadi ketua keluarga mungkin kita jadi cikgu mungkin kita jadi pengetua mungkin kita jadi suami mungkin kita jadi bapa maka ini adalah nikmat yang Allah jadikan dalam kehidupan jadi lihat tuan-tuan pada ayat pada muka awal 8 dalam tafsir Ibn ini firmannya wa khulafa al-ard dia yang menjadikan kamu khalifah di bumi iaitu kesinambungan daripada satu umat kepada umat selepasnya satu generasi kepada generasi setelahnya Allah menjadikan manusia itu mengikut tempoh datangnya kita datang sebab bapak kita bapak kita datang selepas datuk kita datuk kita datang selepas moyang kita andai kata Allah mengkehendaki dijadikan semua manusia itu pada satu waktu tidak ada anak cucu bahkan kalau dia mengkehendaki dia menciptakan semua mereka sekaligus sebagaimana dia ciptakan Adam dari tanah seandainya dia mengkehendaki untuk menjadikan sebahagian mereka keturunan yang lain dan tidak mematikan seorang pun hingga kematian mereka berlaku dalam waktu yang sama saya bumi ini akan sempit dan sempit pula kehidupan dan juga usaha mereka atau sebagian mereka membahayakan sebagian yang lain jadi khulafah al-art ini saya telah jelaskan semalam salah satu maksudnya ada keturunan kenapa Allah tak jadikan manusia ini dalam satu batch saja? Nabi Adam keturunannya semua hidup sekali je semua hidup sama mati bersama maka dunia ni akan sempit tuan-tuan makanan nanti jadi tak cukup macam-macam perkara yang berlaku dunia ni hirup pikuk tapi Allah menjadikan datangnya datuk datuk pun wafat keturunannya menyambung kadang-kadang dalam hidup itu panjang umur tapi panjang umur kemudian datang anak-anak tapi akan tiba waktu untuk dia kembali ke rahmatullah kembali kepada rahmat Allah SWT jadi begitulah kita dapat lihat nikmat kejadian ini dia datang beransur-ansur satu generasi kepada generasi yang lain dia tidak berlaku sekaligus kalau berlaku sekaligus, tentulah macam-macam masalah akan berlaku, tuan-tuan. Jadi, hikmah takdirnya telah menentukan bahawa dia menciptakan mereka di satu orang, kemudian berkembang biak menjadi ramai, berkembang biak di muka bumi, mereka satu kurun, kurun yang lain, dan dia menjadikan satu bangsa setelah bangsa yang lain, berakhir, dan kehidupannya selesai, sebagaimana Allah telah menetapkan ketuanya dan menentukan jumlah mereka, kemudian mendatangkan hari kiamat, dan setiap yang beramal akan dibalas dengan sesuai dengan amalannya. Kemudian Allah menjelaskan dalam ayat berikutnya, "Amma yujibu al idza da'a wa yakshifu su'a wa ja'alukum al-ard a Allah." Adakah Tuhan yang lain yang mampu menjadikan ini semua? Adakah ini semua berlaku kebetulan? Adakah kamu fikir ada sesuatu yang boleh buat macam tu sistematik seperti yang dilakukan oleh Allah? Qalilam ma tadhakkarun. Amat sedikit kamu ini mengingati nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Jadi, tuan-tuan, hati dan dikasihkan sekalian kalau kita lihat dari sudut uh, bahasa Arab bila Allah nyatakan dalam ayat ini iaitulah perkataan yang digunakan olehnya dalam ayat ini kalau kita perhatikan uh, bila Allah nyatakan tazakkarun qalilan ma tazakkarun tazakkarun ini merupakan lawan daripada lupa tazakkur lawan daripada nasi nisyan iaitu menghadirkan sesuatu yang pada dasarnya telah pun ada dalam benak kita sedikit saja kamu ingat itu banyak nikmat Allah yang anugerahkan kepada kamu sedang sedikit saja kamu menghadirkan rasa keperluan kamu kepada Allah padahal kamu sangat memerlukan kita tahu nikmat Allah ni tuan-tuan contohnya ketika sakit dengan Allah bila kita sembuh habis lupa tapi ingatan itu masih ada dalam diri bila sakit sekali buat ingat ha, ha eh? dulu aku pernah berjanji sekian-sekian pada Allah SWT jadi perkataan yang digunakan di sini Kalau kita perhatikan qalilan Mengisyaratkan bahawa uh, Perkara itu hanya mereka ingat pada waktu kesulitan Waktu darurat, waktu tersepit uh, Seluruh hidup mereka kembali lagi kepada Lawan dari mengingat iaitu lupa Bahkan enggan dan juga derhaka. Jadi bila berlaku satu musibah Allah kirim satu ujian dalam hidup Baulah kita ingat kalau tak ada ujian macam tu habis dah memang lupa tak ingat apa dah baik ayat ke-63 amma yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa may yursil riyaha bushran bayna rahmati a ma allah ta'ala Allahu amma yushikun Siapa yang memimpinmu dalam kegelapan di daratan dan lautan dan siapa pula mendatangkan angin sebagai kabar gembira sebelum kedatang rahmatnya apakah di samping Allah ada tuhan yang lain maha tinggi Allah tak ada apa yang mereka persekutukan dengannya Jadi Allah berfirman kat sini iaitu yang Allah ciptakan berupa petunjuk-petunjuk yang ada di langit di bumi. Sebagaimana yang kita dapat baca dalam surah An-Nahl sebagai contohnya wa alaamati wabil najmi hum yahtadun. Allah kirimkan tanda-tanda, tanda-tanda yang perlu digunakan oleh klasik kapal, nakhoda kapal. Bahkan orang yang berjalan pada waktu malam di padang pasir, mereka perlu untuk mengetahui hala tuju, tunjuk GPS yang Allah sediakan ini. Wa may yursil riyaha busyran baina yadi rahmati. Siapa pula mengirimkan angin sebagai khabar gembira sebelum kedatangan rahmatnya Iaitu di tengah-tengah awan di mana hujan, di mana para hamba berharap tanpa putus asa, berdoa, mohon dilepaskan dari bencana. A ilahu ma Allah, adakah di samping itu di samping Tuhan yang kamu uh, sembah selain daripada Allah? Maha tinggi daripada apa yang kamu persekutukan Yang mereka persekutukan Pernah berlaku pada zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini riwayat Al-Bukhari dalam babul istisqa. Istisqa ni makna bab minta hujan. Salat minta hujan. Adalah adab adab melakukan kalau seorang imam yang menjadi khatib sekaligus menyampaikan khutbah pada hari uh, semayang minta hujan itu uh, beliau akan menerbalikkan serbannya dengan harapan kinayahnya seolah-olah kita mengharap daripada Allah berlaku musibah ini jadikanlah keadaan sebaliknya wahai Tuhan turunkan untuk kami hujan untuk tanakan kami minum untuk pokok-pokok hidup dan sebagainya pernah berlaku pada zaman Nabi Nabi menyampaikan khutbah datanglah seorang Arab Badui ini Arab Badui lagi ceritanya Arab Badui datang wahai Rasulullah SAW dia berkata habis semua rosak wahai Rasulullah semua dah rosak kata beliau dalam hadis ini kalau kita perhatikan iaitu beliau berkata wahai Rasulullah SAW halakatil amwal wan kata wan kata'atis subul halakatil amwal harta semua dah habis wan subul habis jalan semua dah buntu wahid rasulullah doalah kepada Allah supaya turunkan hujan nabi tengah khutbah ni tuan-tuan nabi pun doa pada Allah Allahumma arifna Allahumma arifna Allahumma arifna tiga kali nabi kata wahai tuhan turunkan untuk kami hujan turunkan untuk kami hujan turunkan untuk kami hujan sahabat-sahabat pun tengok tidak ada satu awan di langit pun melainkan awan itu berkumpul berkumpul di atas bumi Madinah dan akhirnya turun hujan dengan selebat-lebatnya tuan-tuan maka Nabi yang sedang berkhutbah ni tiba-tiba datang lagi Arab ni kepada Nabi SAW penyayangnya Nabi kita SAW eh jadi datang Arab ini berkata wahai Rasulullah halakatil amwal wa qata'atis subul fa yumsikahana yumsikaha anna Rasulullah sudah terlalu banyak hujan habis semua rosak rumah tadi kata rosak rumah juga dan juga hancur segala tanah kan dan buntu segala laluan sekarang bila hujan dah lebat sangat minta kepada Rasulullah dengan perkataan yang sama Rasulullah kelakar perkara ini tuan-tuan sahabat-sahabat Nabi itu semua senyum melihat gelagat Arab Badui ini maka dia berkata kepada Rasulullah sekarang rumah rosak jalan pembuntu wahai Rasulullah banjir di Madinah maka doa lah kepada Allah untuk berhentikan hujan ni wahai Rasulullah maka Rasulullah pun berdoa doa ni kita boleh amalkan tuan-tuan ni bila kita nak buat kenduri kita takut hujan turun maka terganggulah uh, aktiviti kita pada hari itu doa yang dianjurkan dalam Islam ni saya ijazah kepada tuan-tuan saya belajar doa ni pada guru hadis saya Syekh Dr. Walil Ani Al-Hassani ketika kami belajar sahih Bukhari dahulu di Jordan tuan-tuan ha, eh? Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma al-akam wa al-zirab wa butunil awdiya wa madabiti syajar ha, eh? Umu Fatih dan juga Ustaz uh, Syafiq Murad ataupun Ustaz Syafiq Sadiq yang dimasukkan orang ni nanti Eh, okay? Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma ala al-akam wa al wa butunil awdiya wa syajar Ya Allah ya Tuhan kami turunkan hujan tapi janganlah ke atas kami turunkan ke tempat-tempat ke lembah-lembah ke kawasan-kawasan hutan ke pangkal-pangkal pokok janganlah turun hujan di atas kami kerana kami ada aktiviti yang kami nak jayakan mungkin kita nak mengadakan sukan anak-anak sekolah kita mungkin uh, terlibat nak mengadakan kenduri kita ada aktiviti-aktiviti tertentu kemasyarakatan bacalah doa ni tak payah panggil bomoh tahan hujan lah tuan-tuan ya ini buatan syirik kepada Allah seperti dilakukan setengah daripada orang-orang jahil kita pun kepada Allah direct Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma ala al-akam wa al-dhirab wa butunil awdiya wa manabiti syajar ya Allah ya Tuhan kami janganlah turun turunkan hujan tapi jangan turun atas kami ha zawi gazali masukkan alhamdulillah Allahumma hawalaina wa la Allahumma al akam wa dhirab wa butunil awdiya wa manabiti syajar ha ya Rabbini Husain ha ya doa ni Musa Ansi ada tak dalam buku zikir Ustaz dalam buku kemuliaan zikir ya ada ada eh boleh dapat kan. Okey. Allahumma <tik> hawalaina wa alaina, Allahumma ala akam wa zirab, wa butun al-awdia wa manabit al Kita nak adakan kendui, kita terlibat adakan a uh, sukareka, kita ada program-program kemasyarakatan, kita takut hujan turun ni mungkin hari keusahawanan kat sekolah. Ah uh, amalkan doa ni. Mudah-mudahan Allah turunkan hujan, tapi hujan itu tidak kena pada tempat yang kita sedang aturkan program ni tadi. Jadi dalam ayat ni menceritakan tentang kiriman rahmat Allah itu berupa angin. Angin kencang yang bertiup, awan yang berkumpul di langit menandakan datangnya rahmat Allah. Itu sebab digunakan ayat di sini, Bushra. Bushra ni berarti Bashir. Bashir ni maknanya satu berita menggembirakan. Mubashir, membawa berita gembira. Jadi Bushra berarti satu kiriman angin yang menampakkan kasih sayang Allah. Lalu kamu rasa seronok, kamu rasa gembira. Ya adalah awalan tanda kepada datangnya rahmat Allah. Bila angin itu bertiup, kita merasakan angin bertiup, lalu kita berkata, "Allah, ini angin datang sejuknya angin, surutnya angin." Maka angin adalah tanda rahmat Allah untuk mengirim mengirimkan hujan. Baik. Ya, setelah menghuraikan kuasa dan nikmat Allah pada situasi yang dialami manusia, kini datang lagi gambaran nikmat Allah dalam perjalanan itu merupakan lanjutan daripada bandingan yang dipaparkan dalam ayat-ayat yang lalu yang mana Allah mengingatkan kita tentang berhala-berhala yang kamu sembah lebih baik ataupun Tuhan yang beri pada kamu petunjuk untuk bergerak di laut kegelapan, daratan dan juga lautan dan mengirimkan untuk kamu angin yang indah angin yang sepoi-sepoi, angin yang bertiup lembut, sejuk sebagai berita gembira akan turun rahmatnya rahmat Allah itu berupa hujan jadi adakah Tuhan yang begini hindar sifat-sifatnya, begitu prihatin, begitu penyayang, beri pada kamu macam-macam nikmat ini, kamu nak samakan dengan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh mereka? Tuhan-Tuhan yang disembah, yang merupakan patung berhala yang tak boleh buat apa-apa itu. Jadi kalau kita perhatikan daripada sejak zaman peradaban manusia yang pertama, daripada awal-awal dulu, ini merupakan petunjuk-petunjuk ataupun tanda-tanda yang Allah kirim kepada manusia di darat, di laut, semuanya diperlukan dengan uh, melihat matahari bulan, bintang uh, bintang yang tak bergerak itu seorang yang nak pergi ke mana-mana dapat menentukan hala yang nak dituju bahkan tuan-tuan yang mulia sekalian para angkasawan pun uh, menjadikan landmark mereka dalam pergerakan itu adalah matahari dan bintang subhanallah masyaAllah mereka menggunakan kegugusan bintang untuk menentukan waktu seperti gugusan bintang biduk sebagai contohnya dengan demikian manusia dapat mengenal tempat yang mereka lalui dengan sama seperti yang diisyaratkan oleh Allah dalam ayat ni tadi ayat ke-63 muslimat-muslimat rahmatin dan dikasihkan. kemudian datang ayat ke-64 A'udzubillah minash rajim di sini saya akan berhenti Amma yabda'ul khalqa thumma yu'idu wa ma yarzuqukum minas sama'i wal ardh Ailahumma Allah kulhatu burhanakum in kuntum sadiqin. Atau siapakah yang akan menciptakan manusia dari permulaannya kemudian mengulanginya lagi? Siapa pula yang berikan rezeki kepada mu di langit dan bumi? Apakah di samping Allah ada tuhan yang lain? Katakanlah tunjukkanlah bukti ke, kebenaranmu jika kamu orang yang benar. Jadi Allah mulakan penciptaan dengan ketapan kekuasaannya kemudian dia mengulangnya kembali. Sebagaimana Allah berfirman dalam ayat yang lain inna batasharabika kalshadid innahu huwa yubdi wa yu'id. Sungguhnya azab Tuhanmu benar-benar keras Sungguhnya dia lah yang menciptakan makhluk Dari permulaan dan menghidupnya kembali Dan siapa yang memberikan rezeki Kepadamu di langit bumi Iaitu dengan apa yang diturunkan olehnya Berupa hujan dari langit Menumbuhkan keberkatan di bumi Dialah yang maha berkat, maha tinggi Menumbuhkan air yang penuh dengan keberkatan Lantasan, Lantas dialah Diadakan untuknya sumber-sumber air Daripada tanah, kemudian tumbuhkan bagai macam tanaman Buah bunga-bunga, buah-buahan dan sebagainya jadi adakah yang melakukan ini nak samakan dengan Tuhan kamu, Tuhan yang tak boleh buat apa-apa itu? Adakah logik? Tunjukkan bukti kebenaranmu. In kuntum sadiqin kalau kamu ini di kalangan orang yang betul-betul benar. Tuan-tuan dan puan-puan, kita baca surah Al-Baqarah kisah seorang nabi. Nabi yang minta kepada Allah untuk ditunjukkan kepadanya bagaimana Allah menghidupkan makhluk yang telah mati. Rabbi arini kaifatu hayyil mauta. Kisah ni wajar untuk kita renungi, kita hayati ada kaitan dengan sini untuk pertambahan iman. Iman ini kita telah bincangkan bermula daripada ilmu yaqin, ainu yaqin, haqqul yaqin. Tidak salah untuk kita minta kepada Allah satu-satu perkara yang mana la mana an khalqi an kata Imam Ghazali satu kelebihan yang Allah nak beri kepada kau tak ada siapa yang boleh halang Ya macam kisah yang telah saya ceritakan kepada tuan-tuan tentang kisah Harisah yang Nabi tanya kepadanya kaifa asbahta bagaimana engkau menghadapi hari ini uh, dan juga Harisah menjawab asbahatu minnahkan Rasulullah saya Nabi hari ini yang penuh keimanan maka beliau menceritakan wa ka'ani ila arsyi rabbi barizan seolah saya nampak seolah uh, saya nampak uh, uh, arasy Allah itu jelas di depan saya saya pernah kisahkan tuan-tuan perkara ini berlaku pada seorang sahabat seorang ustaz yang kematian istrinya lalu diminta minta kepada Allah untuk tunjuk di mana kerudukan istrinya kan ha, Jadi ada kaitan dengan perkara ini Saya akan huraikan lanjut dalam kuliah malam esok insyaAllah ha, Jangan ke mana malam esok ada waktu yang sama Saya akan huraikan lagi berkaitan dengan siapakah Nabi Yang minta kepada Allah untuk melihat uh, Makhluknya dihidupkan semula Untuk menambah iman baginda alaihissalam jadi tuan-tuan yang mulia Allah sekalian kadang-kadang perkara ini merupakan mukjizat dan dia boleh berlaku kepada seorang wali Allah dengan nama karamah orang lain panggil karamat ia merupakan satu pembuktian kebenaran perutusan Nabi lalu lanjutannya diberikan kepada orang-orang salih yang namanya sebagai karamah setakat ini saja dulu tuan-tuan ha, terima kasih Kak Long ilmu mula dengan ilmu yakin ilmu yakin dan juga hakul yakin jangan lupa untuk panjangkan video ni share dengan segala orang yang kita kenal ha, dan jangan lupa bagi mereka nak memiliki buku-buku boleh uh, dapatkan daripada telaga biru di www.telagabiru.net.my website telaga Biru eh. dan boleh uh, order buku-buku sekolah untuk guna anak-anak kita, guru-guru kita. Uh, daripada nama-nama yang ada di sini, uh, Safwan, kemudian Intan Husna, uh, Faizal, kemudian Farid, uh, Ridwan Zaino Saidi, uh, Encik Morad Encik Hazim Sulaiman, Rosli, Syed Hanif apa yang dapatkan daripada mereka buku-buku untuk kegunaan anak-anak kita musim cuti yang panjang ni tuan-tuan dan bagi kita guru-guru dapatkan buku-buku telaga biru ni kerana ia tulis tulisan kawan-kawan kita yang merupakan guru-guru cemerlang, guru-guru berprestasi tinggi guru-guru jurulatih utama jurulatih utama kebangsaan yang mencurahkan bakti untuk menjadikan dia jariah kita bersama mudah-mudahan anak-anak kita mendapat manfaat dan tidaklah membazir masa eh dapatkan buku-buku ni dengan menghubungi beberapa pegawai yang ada nama mereka di web face, di Facebook ni eh. Dan bagi tuan-tuan, uh, sekarang kami di Zazen Travel sudah menutup pendaftaran untuk melakukan korban di negara-negara di landa peperangan seperti Syria, Yaman, uh, Sudan dan Mekah. Insya-Allah lepas ni kita boleh teruskan bagi mereka yang nak melakukan akikah. Kat Malaysia ni makan banyak uh, berlambak-lambak tuan-tuan tapi saudara-saudara kita yang ada di negara-negara Uh, terlibat peperangan pada ini tidak ada benda nak makan kalau tuan-tuan nak lakukan akikah untuk anak ke untuk cucu ke insyaAllah uh, Zazan Travel setuju sedia untuk berkisama okay, dengan tuan-tuan jangan lupa untuk hubungi Zazan Travel, Ustaz Faiz sebagai CEO Zazan Travel yang bersedia untuk bantu tuan-tuan mengesiasikan hajat tuan-tuan eh Doa yang Ustaz bagi tadi ada dalam buku satu-satu doa daripada hadis sahih. Ya, ya, ada. Ali Zali ada, Alhamdulillah. Ada eh Malum Rizal Idrus Izwati Ibrahim Falisa Alustak Guru Dah berbunyi Alhamdulillah Allah masih beri peluang untuk kita dengar kuliah bersama Terima kasih semua yang hadir Tuan-tuan di Mulia Setakat ini sahaja dulu Wallahu'alam Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh اللهم اغفر لنا ذنوبنا واشرافنا في امرنا وثبت قدمنا وسرنا على القوم الكافرين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم حولنا لا ولا علينا اللهم على الاركام والضراب وبطون الاوديه ومنابت الشجر اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa alhamdulillahi wa minkum sekian tuan-tuan, kenang kami dalam doa tuan-tuan jangan lupa untuk share video ni pada seramai umat Islam yang ada di kelihatan kita sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh